Kerajaan Sarawak disarankan untuk melaksanakan kajian bagi mengenal pasti kumpulan pengamal media yang terlibat sama dalam pembentukan Malaysia pada 1963. Pencara Kanan Pusat Kajian Media dan Komunikasi Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Dr. Amar Reza Ahmad Rizal berkata, buat masa ini catatan sejarah bertulis dan latar belakang wartawan-wartawan ini adalah begitu terhad. Jelas beliau pada ketika itu, pengamal-pengamal media perlu bergerak dalam kesederhanaan dan low profile bagi melindungi diri daripada kumpulan komunis dan subversif. Ada beberapa yang mungkin saya rasa mungkin dari saya sendiri pun perlu lihat lebih dalam lagi beberapa ikon-ikon ini kerana kebanyakannya tidak memberikan laporan-laporan yang disediakan tidak menyatakan tentang nama-nama wartawan ini ataupun nama-nama jurnalis yang terlibat. Terutamanya mereka harus melindungi daripada aspek keselamatan. Dan saya nak ambil kesempatan ini, saya percaya ini adalah ruang dan peluang terutamanya kepada kesemua kerajaan negeri, kerajaan persekutuan, kerajaan Sarawak sendiri untuk melihat kembali sejarah dan kalau boleh kita dapatkan kembali siapakah kumpulan-kumpulan wartawan ini, dapatkan identiti mereka supaya mereka ini boleh untuk diberikan penghargaan sekali dengan adanya sambutan untuk Hari Malaysia ini. Dr. Amar berkata inisiatif ini adalah untuk memberikan penghargaan sewajarnya kepada mereka seperti mana yang dilaksanakan buat prajurit negara. Sementara itu, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS, Dato' Abdullah Saidol mengakui bahawa satu daya usaha perlu dilaksanakan bagi mencari semula identiti pengamal media yang telah menyumbang dalam pembentukan Malaysia. Sehubungan itu, beliau memaklumkan pihaknya akan menjalinkan kerjasama dengan persatuan berkaitan untuk menjalankan kajian berkenaan. Dan kita akan cuba melalui UKAS atau dengan kerjasama sahabat-sahabat persatuan wartawan lain untuk mencari arkaif-arkaif lama untuk mengenal pasti individu-individu wartawan veteran ini sebab saya rasa pandangan mereka dan pengalaman mereka amat kita hargai untuk kongsi perjalanan dan kerja mereka ketika suasana towards the formations of Malaysia lah sebenarnya 1960. Saya insyaAllah saya boleh kemukakan cadangan ini kepada pimpinan di atas. Abdullah juga yakin cadangan itu boleh dikemukakan kepada menteri bertanggungjawab di peringkat persekutuan. Bersempena dengan Hari Malaysia akan datang, beliau berharap agar kisah pengamal media veteran dapat diwawancara dan dikongsikan kepada masyarakat. Amira Shawel, TVS.